Te gipai jungi apoi. Pat kut ke video mah. Bai jungi apoi hadis tayo mentah si baar ai. Ni ship natai si baar mentah ka apoi ni wat mentah mah. Ya geri kana. Geri kana. Ya. Phun yêu là phơi bù tây bù tây là apoi betul ni baik. Oh ya apoi saya jong pi, apoi jong ana jong atu ong apoi kan. Kenapa? Kenapa? Itu jong pi. Namanya kenapa? Kenapa ya? Ayo blok mana dia? Jangan blok. Te taksi kamki sudah jal para ka hapen her sa thi garkhana ngene ya kejat banget cha jal para safe express sim kena ka bait one mine is one boy ka bait da how do I take this out? इसको खोल देना चाहिए रिसीविंग आप ले लीजिए रिसीविंग We'll receive first. चेक कर लीजिए इसको पहले करके ना चेक कर लीजिए Yeah. Aku अपना ओपन नहीं करके दे दे. Yeah, I have to open now. Give me scissors or something now. वो ये कर देगा नंदे कर देगा हाँ? रिसीविंग कर दीजिए Okay. खाली वन बाय ओनली 2 bites. कौन सी This one. ये वाली दो गाड़ी है. ये वाली हाँ ये वाली वो दो नंबर को बाद में सुना रहा है. Orang siap nah adu Gujarat Pakistan. Ini itu pun. Moga ni kan tiru. Dia. Ikan is back. Nice. Dah. Mari ul maka baik tu macam ni. Tu semua. Near ah. Ndai man. Dara. Up there. House tu. Awak dah sedang fight. Satu kerja. Kena. Satu kerja. Tidak ada. Sedap. Mohican is back. Moy.
Dapat jumpa terbaik lah. Ngomong tu. Baik nak makan Dik. Jemput. Tu. Nak berat tu Dik. Ai bak mana tu? Petrol. Bat merah ni, bat macam mana ni? This one is yours, na? Yeah. Please write here that you have received the broken bike, na? This I've received, no? No. The damage. Oh, damage. Okay. Okay. Alah. Just wait, okay? Cái bên đó Mania
हेलो हेलो हाँ कहाँ पे है? वो इधर ब्लॉक में फंस गया इधर अंजलि रिलायंस पिकअप कर लिया? हाँ ठीक है. Mas spot mo guma. Boleh nak kerja? tu dah mak. Ya. Ada tu. Oh. Hey, bye. See you. Dah. Lupa juga benda yang aku sisi nak boleh. Ramai lah. Kalau kami borok sekata boleh hanya tinggal di sini boleh. Aku nyos ni sini saya borok oi ke. Jangan borok oi ke India boleh. Yang ini emang ada kalau kami di Anggal boleh. Tontas ni tak apa ke baik boleh. Ni kuat banget burom. Bat sungguh bah menadang kat bang boleh. Dia kerja kita kerjaไปจงเลยเป็นเอาไปสุกเอาไปสีเองสีซ้ำบางอย่างมันเดินเบี้ยงไปอีกแฟมิลี่จงเลยเอาไปมาไปที่ป๊อปจงเลยเอาไปวันนั้นก็ไปช่วยอายบ้างมันดังใหญ่สุมาสุเคจงเลยเอาไปบัดคำตั้มเนี่ยครับแล้วก็พาจงเลยข้ามันเยอะอะไรไปคำพูดเอาไปวันนั้นมันช่วยมาไปป๊อปจงเลยมีปังเป็นสื่อสารตาอัพเป็นMas, bab syau ni mo, amal akut karai jungi. Mas, adab. Bang syau. Tu jungi keradab bat nakam syuk ban. Kan dia ka? Musuh. Tu jungi keradab bat dua hadir saya rai biang adu November saya Arunachal. November to Arunachal. The tour is done and the bites have reached Shillong safely. Also, and there are few damages to the indicators, mudguard, handlebars, but it can be repaired. So we have to mail the concerned office. There, sekeduk pak away ka.
tour mah. Naik collaboration pun kita ya support yang ni, kita buat jeng tuai. Ban ni ai buat you play ni kong tu bagi perlok bagi sebar mah. Ba. Sinal to try ba. Vậy tan ra một sâm. Tahu tu. Kena berpikir terkut salah.